سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا. Okay, so petang ni kita akan bergabung dengan grup Ustaz Akasha. So ada dua kelas, ada grup C dan juga A. Okay, boleh panggil lagi kawan-kawan. Grup saya, kelas C, 35 orang. Boleh panggil kawan-kawan masuk. Sekarang 30, tak sampai lagi. Okay, jadi minggu lepas kita ada mass lecture dengan Ustazah Hanis. Okay, kita dah belajar bab 2 kan? Muhammad Izzat Asma'un. Boleh dengar tak suara saya? Kelas? Assalamualaikum. Cuba respon. Waalaikumsalam. Boleh. Aku tak dengar je. Senyap dia semua ni. Okey, tajuk apa tahun lepas. Minggu lepas. Tajuk apa dengan Ustazah Hanis? Ingat lagi tak? Cuba respon sikit. Perkhidmatan. Apa bahasa Arabnya? Malah aku bilang Arabiah perkhidmatan. Al-Khadamat. Al-Khadamat, ya betul. Al-Khadamat. Khadamat tu jamak bagi Al-Khidmah. So perkataan khidmat dalam bahasa Melayu tu ialah min, ta'ati min al-lughah al-arabiyah. Jadi perkataan tu datang daripada bahasa Arab lah. Al-Khadamat, Al-Khidmah. Okay. So kita tengok balik sikit-sikit apa yang ada dalam bab 2 ni. Recall balik. So ada penjual kasut, tempat jual kasut, matajar al-ahziyah. So kat sini betul kan dalam buku ni dia tulis ahziyah tapi sepatutnya ahziyah, bukan ahziyah. Kasut hizab. Okay, as-sarrafah, money changer, maktab bari, post office, markas asyurta, balai polis, al-ba'i' penjual, al-mushtari pembeli, al-murawij promoter, al-muzaf pegawai, yashtari beli, yashab mengeluarkan, yatlub meminta atau me-order, yursil mengutus. So kita ada apa ni, al-hiwar di matjar al-ahziyah, tempat jual kasut, dia nak beli kasut untuk kerja. Apa kasut bertumit? Siapa boleh sebutkan? Kasut bertumit. Lil amil. Apa dia? Lil amal tu untuk bekerja. Kasut bertumit. Hiza'an bika'bin. Ya, hiza' bika'bin. Kalau tak nak bertumit? Bidu nika'bin. Hiza'an bidu nika'bin. Naam. Hiza' bidu nika'ab. Okay. Yuna sibuni. Kat sini betulkan ya tu buat tanda depan. Yuna sibuni. Kasut ini bersesuaian dengan saya. Yunasib. Munasabah kan. Bahasa Melayu kita guna munasabah. Munasabah tu macam logik. Tapi bahasa Arab munasib tu dia sesuai. Okay. Yang ni semua dah jawab kan? Okay, ini macam mana kalau kita nak minta, nak beli sesuatu dalam bahasa Arab. Urid an ashtari. Saya hendak beli tempat kosong, lau samah. Lau samah tu please lah. Okay, lau samah ti untuk perempuan, lau samah ti. Kalau kita bercakap dengan orang lelaki, lau samah ta.
Okay, kemudian ada hiwar sani al-faqah al-naqdiyah, duit tukar. So duit tukar kita tukar dekat sarafah lah. Sarafah. Sarafah tu money changer. Okay, jadi hari ni kita nak tengok al-qawaid lah. Al-qawaid al-lughawiyah. Qawaid ni apa kelas? Qawaid ialah kaedah-kaedah. Ya, kaedah-kaedah. So dalam macam bahasa Inggeris kita ada present tense, past tense, apa banyak-banyaklah past participle lah apa semua. So macam tu juga bahasa Arab lah. Okay, so tajuk kita hari ni ialah Asma al-Isyarah lil qarib wa lil ba'id. Untuk yang dekat dan juga jauh. Okay, sebelum tu saya nak tanya, kat sini ada cuba angkat tangan yang dari kelas saya, angkat tangan. Tekan apa tu yang mouse. Mouse pula, yang tu. Tanda angkat tangan tu. Nak tengok. Okay. Kalau yang dari kelas Ustaz Akasha, tekan dua. Type dua. Ke kelas Ustaz Akasha tak ada? Tang. Ada ke? Tak ada eh? So petang ni maksudnya kelas saya sajalah. Alright. So jadi kat sini semua kelas dengan saya lah. So sepatutnya ada 37, 38, 39. Okay, so kita tengok Asma al-Isyarah, kata tunjuk lil qarib wa lil ba'id. Okay, qarib tu maksudnya dekat, so maksudnya ini, dan ba'id tu maksudnya jauh, iaitu itu. Okay, setiap grup ni kita bahagikan kepada muzakkar dan juga mu'annas, lelaki dan juga perempuan. Okay, kalau muzakkar, dan setiap grup ni kita bagi pada nombor satu, dua dan ramai. So mufrad ialah satu, musanna dua, jamak ialah tiga dan lebih. Okay, so mufrad untuk isyarah qarib lil muzakkar ialah haza untuk satu, hazani untuk musanna, haula untuk jamak. So jamak ni dia tiga dan infinity lah. Tiada had. So cukup tiga orang kita panggil haula. Okay, so contoh dia haza muwazzaf, haza muwazzafan, haula muwazzafun. Ini ialah seorang pegawai, ini ialah dua orang pegawai dan ini ialah ramai pegawai. So kita tengok muwazzaf dia tak ada tamah buta, so dia untuk lelaki lah. Okay, so semua ni tak ada ta, so dia untuk laki. Untuk dua orang kita tambah alif nun dan bila ramai kita tambah waw nun. So macam tu juga kalau kita nak guna contoh untuk ba'i' penjual ya. Haza ba'i' zani ba'i'an ha'ula ba'i'un. Okay, untuk qarib yang mu'annas, okay, untuk kata tunjuk yang dekat bagi perempuan, kita guna hazihi. Hazihi untuk seorang perempuan. Hazihi muwazzafah. Okay, bila dua orang kita tambahkan alif nun. Hatani muwazzafatani. Dan bila ramai sama eh. Ramai untuk qarib ni sama. Haula. Tak kisah lelaki ke perempuan guna haula. Okay. Bila nampak alif ta ni dia maksudnya untuk perempuan yang ramai. So kita tukar contoh. Muslimah. Okay. Hazihi muslimatun. Hatani muslimatani, haula muslimat. Okey, itu untuk yang dekat. Ingatlah ada enam ataupun lima lah sebab haula ni sama. Haza, hazani, haula. Hazi, hatani, haula. Okey, untuk ba'id yang jauh, kita guna zalika, zanika, ulaika. Untuk mu'annas, kita guna tilka, tanika, ulaika. So jamak dia masih juga sama. Ulaika, tak kisah lelaki ke perempuan. Okay. Zalika ba'i'. Zanika ba'i'an. Ulaika ba'i'un.
maksud dia sama, iaitu itu. Cuma itu seorang penjual, itu dua orang penjual dan itu ramai penjual. Untuk perempuan kita guna tilka, tilka ba'i'ah. Itu ialah seorang penjual perempuan. Tanika ula ba'i'atan, ula'ika ba'i'at. Okey, yang bawah ni kena betulkan. Betulkan dia punya isim isyarah tu. Okey, cuba buat masing-masing. 2 minit ke 3 minit ke. Kita tengok kan, nombor 1 contoh. Amilan mukhlison. Kita tengok hujung dia. Kalau ada alif nun, maksudnya dia 2. Okey, kalau dia tengok sebelum alif nun tu ada ta tak? Kalau tak ada ta, maksudnya dia untuk lelaki. So hazihi maksudnya dia dalam isyarah lil qariq. Kita cari kat sini yang dua orang lelaki. So jawapannya hazani amilan mukhlison. Macam itulah jawab dia. Okey, nombor 2 pula. Hatani. So group sini juga. Betul tak? Ummahat. Ummahat ni ramai perempuan. So sepatutnya haula ummahat mithaliyat. Ini ialah emak-emak yang emak-emak contoh. Okey, 2 minit jawab dulu. Okay, so nombor 3, siapa boleh jawab? Adli, nombor 3, cuba jawab. Apa jawapan yang sepatutnya? Macam kena tukarkan yang merah ke? Tukar yang depan je. Yang depan saja. Kalau yang depan saja, hatani mumarridat mumarridatan nasyidatan. Betul. Hatani. Okey, tapi dia ulaika. So dia minta yang grup yang ba'i. So tanika. Hatani pun boleh juga. Okey. Hatani ataupun tanika untuk dua orang dua orang perempuan. Okey, nombor 4 Nazmi. Nazmi Amiruddin. Okey, orang lain Aiman, Aiman Asri. Cuba jawab nombor 4. Hatani murawwajatani muhazzabatan. Hatani murawwijatani muhazzabatan. Betul, muhazzibatan. Hatani, dua orang perempuan. Okey, nombor 5. Siti Nur Ain. Ain, ada Ain? Nurul Izzati. Zanika. Zanika tabiban mahiran. Ya betul. Sebab dua orang lelaki. Yang keenam Syahira, Nurul Syahira. Ulaika. Ulaika, baca baca ayat pun.
Ulaika mudarrisun muta'awinun. Ya betul. Ulaika eh. So sebab ada waw nun tu ramai lelaki. Ulaika mudarrisun muta'awinun. Okay, kita jawab pula muka surat 27 ni yang atas ni. So ni pilih je eh antara option yang diberikan. Okay, jawab dulu. So macam tadilah tengok dekat ujung perkataan apa ada alif nun ke, waw nun ke. Okay, siap dah? Okay, nombor satu. Taliban Zakiyan. Apa jawapannya kelas? Hazani. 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 Ya, yeah, betul. Dua orang lelaki kan? Okay, nombor dua. Mushtarayat Amin. Ulaika. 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 Okay, mushtarayat tu pembeli ramai perempuan. Ramai pembeli perempuan. Aminat tu yang amin, amanah. Okay, nombor tiga. Ba'i'atan karimatan. Hatan. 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 Hatan ni dia memang dah nampak ada ta alif ni. So, sama kan belakang dia. Hatan. Nombor empat. Syurqiyun nasyitun. Ha'ula. Ha'ula. Jama' eh. Syurqiyun tu ada waw nun. Nombor lima. Muhadiran. Ada alif nun. Dua orang. So, Zanika. Zanika. Zanika eh. Hatani ni untuk perempuan. So, Zanika. Nombor enam. Muhandisun Mujtahidun. Ulaika. Ulaika. Okay. So, kat sini semua sama ada dua atau tiga je. Okay. Sekarang kita nak tengok apa beza law dan in. Okay. Syartiyah ni maksudnya bersyarat. Okay. Cara macam apa tu bentuk ayat dalam bahasa Arab lah, salah satu bentuk ayat dalam bahasa Arab kita gunakan in syartiyah ataupun law syartiyah. Okey, kedua-duanya maksud jika, tetapi in tu kita gunakan untuk yang belum berlaku. Okey, in tu untuk yang in the future, tapi law tu untuk yang dah berlaku, yang dah lepas. Okey, tapi kedua-duanya maksud jika. Okay, in tabi' tarbah. Jika kamu menjual, kamu akan dapat untung. Okay, in tashtari tamlik. Jika kamu beli, kamu akan dapat. In ta'mal tas'ad. Jika kamu apa ni bekerja, kamu akan bahagia. Okay, kalau law untuk benda yang telah berlaku, benda tu dia dah buat lah. Jika kamu
samalah maksudnya. Jika kamu telah menjual, kita tambah telah. Jika kamu telah menjual, kamu akan dapat untunglah. Jika kamu telah membeli, kamu akan dapat. Jika kamu bekerja, kamu akan berjaya atau bahagialah. Sekejap eh. Okay, so itu sajalah in dengan lau, beza untuk in dengan lau. Okay, sekarang kita cuba buat muka surat 28 tu susun ayat untuk bentukkan, susun perkataan untuk bentuk ayat. Okay, kita tengok nombor satu eh. Ila maksudnya ke, liaftah untuk membuka. Kejap eh Ustaz, kalau Ustaz Akasha baru nak masuk. Okay, cuba buat dulu. Okay, ila ke liaftah untuk buka. Al-bank, bank, azhab, saya pergi. Al-hisab, account. Okay. So, cara nak buat ayat, bila ada kata kerja, fi'il, kita mulakan ayat tu dengan fi'il lah. So, macam ni ada dua fi'il. Azhab dengan liaftah. Okay, kita ambil azhab lah. Liaftah tu sebab ada li, untuk. Jadi, untuk tak sesuai lah, letak di depan. So kita mulakan dengan azhab di depan. Okay, siapa boleh cuba nombor satu? Saya satu. Ah, sila. Azhab ilal bank liaftah al-hisab. Azhab ilal bank liaftah al-hisab. Azhab ilal bank liaftah al-hisab. Ya betul. Saya pergi ke bank untuk buka account. Okay, nombor dua. At-tawabi' tu, stamp. Al-barik, post. Nashtari, kami beli. Maktab, pejabat. Min, dari. Okay, macam saya cakap tadi, kita mulakan kalau ada kata kerja, mulakan dengan kata kerja. So, kata kerja dalam ayat nombor dua tu apa? Nashtari kan, kami membeli. So beli apa? Jawab pula soalan tu. At-tawabi'. So dari mana? Min Maktab al-Bari. Min Maktab al-Bari. Okay, nombor tiga. Nombor tiga. Okay, fi, lepas tu ubaligh'an. Kami, apa, saya menyampaikan atau saya memberi report. Okay, markas balai as-sariqah, kecurian, asyurtah, polis. Okay, cuba nombor tiga. Macam mana nak buat ayat dia? Balighan as-sariqah min markas asyurtah. Ubaligh anis-sariqah fi markas asyurtah. Saya memberitahu tentang kecurian di balai polis. Okay, nombor empat pula. Atau sale, delivery, al-fustan, gaun, atlub, order, saya order, saya memesan. Khidmah, perkhidmatan, abro, melalui. Okay, so kita mulakan dengan atlub. So saya order apa? Okay, cuba jawab kelas. Atlub, al. Sila. Atlub al-fustan, abro khidmat at-tawsil. Atlub al-fustan, abro khidmat at-tawsil. Atlub al-fustan, abro khidmat at-tawsil. Okay, betul. Okay, untuk yang baru masuk dari Kelas Ustaz Akasha, sekarang kita di surat 28 eh.
Okay, nombor lima. Okay, ya defa dia membayar. Alfa turabil. Kemudian muhadir pencara lelaki. Almasa petang fidi. Okay, macam mana nak buat ya? Apa Nazmi? Okay, ya defa al-muhadir. Okay, kalau ni dia ada pelaku. So, kita sebutkan, kita mulakan dengan fi'il. Ya defa, kemudian pelaku dia al-muhadir. Okay, dia bayar apa? Ya defa al-muhadir al-faturah fil-masak. Fil-masak. Okay, nombor enam. Nombor enam. Kalau tak bagi maksud boleh boleh cuba tak? Boleh jawab tak? Al-bari ialah pos. Sa'i Sa'i al-bari tu postman. Sa'i tu orang yang berjalan. Okay. So saya bagi teruslah. Kedudukan dia Sa'i al-bari postman. Okay, al-musajjalah yang berdaftar, ar-risalah surat, yuwasil menghantar. Apa nama? Majid. Majid tu lah. Cuba jawab nombor enam. Majid? Tadi ada Majid ni? Mana hilang? Siti nak jawab? Siti Nur Ain. Cuba jawab Siti Nur Ain. Yuwasil. Aha. Betul? Siapa yang menghantar? Yuwasil. Bukan. Sa'i. Ha, betul. Sa'i al-bari. Apa yang dihantar? Al-Rasalah. Al-Risalah. Al-Risalah. Al-Mustajjalah. Ya. Okay, so jawapannya yuwasil sa'i al-bari al-Risalah al-Mustajjalah. Okay. Habis. Okay, maksud 28. So untuk student Ustaz Akasha, sekarang kita di muka 28 ya. Okey, tapi kamu masuk lambat sikit, tapi nanti kita habiskan dulu, sekejap lagi saya ulang baliklah untuk kelas Ustaz Akasha. Okey, seterusnya muka 29. Okey, isikan tempat kosong. Okey, yastakhdi menggunakan Salin. As-sarafa, sarafa apa kelas? Tempat tukar duit. Money changer. Money changer. At-tolak. Tadi perkataan at-tolak. Yang ni tolak. Sama. Apa dia? At-tolak ialah? Permohonan. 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 Tadi dia order kan? Samalah. Permohonan apply ataupun order. Al-hisab. Account. Account. Okay. Takmal. Sedang bekerja. Okay, sedang bekerja, dia sedang bekerja. Tadkirah. Tiket. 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 Okay, cuba jawab. Nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Okey, siap dah. Okey, nombor satu. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba angkat tangan? Yang angkat tangan ni, Anis boleh jawab. Anis Arianti, nombor satu. Sila. Siapa yang tadi? Sila. Saya. Saya cuba Nashtari. At-Tazkira. Betul. Cuba At-Tazkira. Okey. Boleh bagi tahu maksudnya? Kami membeli tiket di kaunter tiket. Betul. So, kita tengok kat sini ada tazkira kan. Kalau kita clueless sekali pun kita boleh agaklah. So, tazkira. Kami membeli tiket di kaunter tiket. Okey, nombor dua. Nurul Syahira. Saya dah. Sa'azhab ila as-sarafah li sarf an-nukud. Ya, betul. Maksud dia? Lupa dah. Saya hendak pergi. Saya hendak. Saya hendak pergi. Ke? Ke money changer. Untuk? Pergi untuk menukar wang. Untuk menukar wang, betul. Okay, nombor tiga. Muhammad Al-Fatih ada? Ada saja. Silakan. Mu'taj atau riba. Kali hisab atau firi. Betul. Okay, pelajar perlu kepada hisab taufiri tu apa? Saving account. Saving account . Hisab tu account, taufiri tu simpanan. Okay, nombor empat. Ain Syafika. Ain? Al-Muwazzafah, Al-Muwazzafah, Al-Muhazzabah, Ta'man, Filbank. Betul. Muazzafah, Muhazzabah, pegawai bank yang lemah lembut bekerja di bank. Ta'mal tu, mula bila perkataan tu mula dengan ta, fi'il tu mula dengan ta, maksudnya dia untuk perempuan. So, sesuailah dengan Muazzafah. Okay, nombor lima. Afini Izulia. Left. Patricia. Yursil al-Rich al-Tolab lil-Amal Abro al-Bari al-Elektroni. Betul. Apa maksudnya? Menghantar graduan permohonan untuk kerja melalui email. Ya, betul. Graduan Khirij. So, kamu habis EU nanti, kamu dikira Khirij. Yursil al-Khirij al-Tolab. Al-Tolab permohonan untuk bekerja melalui internet. Melalui email. Okay, last Dini Zulkarnain. Azabun yastakdim bitakot al-ihimai fi al-mahal al-tijari. Azabun yastakdim bitakot al-ihimai fi mahal al-tijari. Kejap, yang ni kamu semua dah bincang ya? Dah bincang kan? Dah, minggu lepas. Kenapa tak tahu? Padahal semua clear je, lain laju je jawab. Okay, yang ni belum kan? 20, 21, 30. Surat 30 dah belum? Belum. Ni jawab sendirilah. Kenapa tak bagi tahu? Buang masa je bincang benda dah. Okay, nombor satu. Terus jawab. Kalau Naam, nak bagi soalan apa? Hal, betul. Okay, kalau nampak Naam atau La, terus sahaja gunakan hal. Adakah? Okay, kita refresh balik apa kata tanya yang ada dalam bahasa Arab. Hal lagi? Kaifa lagi? Maza. Man lagi? Kam. Aina. Aina, Kam lagi? Betul. Lagi apa kelas?
Limaza. Limaza. Habis dah? Okay, sure. So, nombor dua. Atlub hijab. Saya memesan kasut. Macam mana nak tanya? Maza. Maza, eh? Apa yang kamu order? Maza tatlub. Atlub hijab. Okay. Kalau apa beza dengan ma? Ma apa? Apa maza? Apakah? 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 Apakah kamu ni? Apa? Ma kata nama. Nah, ma diikuti dengan kata nama, maza diikuti dengan kata kerja. So kalau saya memesan kan, atluk dia ada kata kerja. So kita kena guna maza, maza atluk. Tapi kalau ma saja kita gunakan selepasnya kata nama. Contohnya ma ismuka, ma unwanuka. Apa nama kamu? Apa alamat kamu? Ma kuliatuka, apa fakulti kamu? Macam itulah. Okay, tapi kalau selepas ni kata kerja, kita kena guna mada. Okay, nombor tiga, fi. Maksudnya di. Jadi, soalannya? Aina. Aina. Okay, di mana? Kamu lihat promotor. Kami lihat promotor di bahagian pakaian. Nombor empat, li ursil. Untuk menghantar surat. Li. Nampak li terus? Ambil li. Li apa? Limaza. Limaza. Mengapa? Mengapa kamu pergi ke pejabat pos? Di ursil arisalah. So, nombor satu dia jawab macam hal-hal apa? Nombor satu. Nak ayat penuh? Ya. Sekejap eh. Okay. Hal. Ana sa'ahuzuha al-an. Hal sa'ahuzuha al-an. Adakah kamu akan ambilnya sekarang? Naam. Ana sa'ahuzuha al-an. Okay. Sata khuzuha. A ni untuk saya. So kita tukar kepada ta. Dia ada dua alif ni kat sini. Bila dia ada ombak tu maksudnya dia ada dua alif. Sa'a khuzuha. Perkataan asalnya akhuzha. So kita tukar alif jadi ta. Sata khuzuha. Okay, nombor lima. Ahtaj ila fakah. Mi'ah ringgit. Saya perlukan kepada pecah. Duit pecah RM100. Jadi macam mana nak jawab ni? Kam betul. Tapi dia ada ila. So tulis ila kam. Jadi kalau kita tengok maksud 24 dia ada tanya. Ila kam tahtaj. Maksud 24. Hiwar dekat sorofah. Ila kam. Sebabkan dia ada ahtaj tu memerlukan kepada. Ila memerlukan kepada. So kita ulang je lah. Ila kam. Macam kat sini. Ahtaj ila. So dia tanya. Ila kam tahtaj. Okay. Seterusnya. Ilang lah pula. Okay. Nombor 6. Ishtaraitu sirwal al-azraq bi 40 ringgit. Okay. Bila nampak B tu, ulang balik. B apa? Bikam. Ya, bikam eh. Bikam. How much? Apa beza bikam dengan kam? Ma al-farqu baina bikam wa kam. Kam tu berapa? Bikam dengan berapa? Apa? Nama ni? Tak jelas tadi. Saya yang jawab. Macam mana? Tak confident dah. Tak confident. Okay, bikam ialah tulis. Bikam ialah how much? Bikam ialah
How many? Tapi dalam bahasa Melayu tak ada beza kan? Berapa? Okay, kalau bahasa Inggeris adalah nampak beza. Become, how much? So dia tanya how much is the pence? Berapa ringgit? Okay, kalau become, how much? Kalau come, berapa? Berapa bilangan? Come ada dua usrah tukti. Berapa bilangan ahli keluarga kamu? Okay, come sa'ah. Berapa, pukul berapa sekarang? Come sa'ah. Come sa'ah. Kita tak tanya become sa'ah. Kita tanya come sa'ah. Berapa, pukul berapa? Okay, tarjim ila lughah Arabiah. Ni kamu suka kan? Okay, boleh jawab? Tarjim ila lughah Arabiah. I send the letter using express mail. Okay, saya menghantar surat menggunakan pos laju. Macam mana? Boleh jawab? Siapa nak jawab? Okay, saya menghantar apa? Tadi ada jumpa perkataan postman menghantar kan? Arsilu ar-risalah abro al-bari al-elektroni. Ini express mail bukan email. Al-bari elektroni tu email saja. Kalau pos laju express apa? Al-bari laju apa laju? Asari. Ya betul. Okey, Rosal tu, so jawapannya Rosal tu al-risalah. Okey, using bistikhdam boleh, abro pun boleh. Abro abro al-barid as-sari'. Jaya saya ada, ada dah dia punya ni. Dia punya skema. Sekejap. Okay, nombor dua. The dress is beautiful and suits me. Dress tadi apa? Al? Al-fustan. Al-fustan. Kalau cantik? Jamil. Jamila. Al-Fustan Jamil ke Jamila? Jamil. Jamil. Al-Fustan Jamil. Lepas tu sesuai dengan saya apa? Wah. Wayunasibuni. Ya betul. Betul? Wayunasibuni. Kita jumpa dekat dekat hiwar yang awal tu kan? Yunasibuni. Okay, Al-Fustan Jamil wa yunasibuni. Okay, nombor tiga. I have no money to take the train. No money, no talk. Macam nak jawab no money? Okay, ma indi. Ma indi an-nuqud li rakbi al-qitar ataupun li rukubil qitar boleh. Nampak tak jawapan ni? Okey, ada satu risalah Abu Abari as-Sari'. Al-Fustan Jamil wa yunasibuni. I have no money. Ma indi an-nuqud lirukub lirukub. Al-Qitar. Okay, nombor empat. Okay, we can buy stamps at the post office. Yumkin. Okay, we can. You can. Yumkin ni boleh. We tu maksudnya beli kan. We can buy. So, yumkin an nashtari. Kita boleh beli stamp atau tawabi' dekat post office. Fi maktab al-barid. Okay, the female buyer. Female buyer, pembeli perempuan. Al-mushtariyah.
Eh, dalam dalam buku dia beri al-mushtari kan. So pembeli perempuan, mushtariyah, membeli, telah membeli, ishtarat, black hijab, tudung hitam, al-hijab, al-aswad. Al-hijab, al-aswad. Warna kamu pernah belajar kan dulu? Level berapa? Tak ingat. Pernah belajar tak warna? Tak pernah, pernah. Pernah, salah. Okay. Kita ada warna hitam, hijau, azrak hijau. Eh, azrak hijau ke biru? Biru. Kalau hijau, akhdar. Asfar kuning. Putih apa? Abiyak. Abiyak putih. Okay, nombor 6. The male tourist. The male tourist as-sa'ih. Ask for direction. Sa'ala an al-ittijah. Direction al-ittijah. Ke police station. Ila markas al-syurti. As-sa'ih sa'ala an al-ittijah ila markas al-syurti. Kalau female tourist, apa kelas? As-sa'ihah. As-sa'iha. Kalau dia sa'ala, kena tukar tak? Kalau perempuan. Sa'alat. Sa'alat, betul. Eh? As-sa'iha, sa'alat. Okey, dapat? Kan laju? Okey, semua okey? Boleh ikut? Okey, Zaza. Untuk sa'alat tu tak tak marbut, tak maftuhah ke? Tak maftuhah. Sebab okay. Dia tak terkerja. Kalau okay. Dia tak ada nama, baru dia star bulat. Alright. Macam kat sini, kita buat star bulat lah sebab dia kata nama. Okay. Seterusnya, nombor. Kita belajar nombor sekejap. Okey, boleh bacakan nombor 1 hingga 10? Uwais Ibrahim, cuba baca nombor 1 hingga 10. Baca apa yang di fikiran kamu. Uwais, ada Uwais? Baik, saya. Cuba 1 hingga 10. Baik, kita ni Selasa, Arba'ah, Khamisah, Sittah, Sabah, Samanya, Tis'ah, Asyarah. Uish, kacang. Okay. 72, Uwais. Isna, Sabu'una. Hai. Isna ni wa Sabu'una. Isna wa Sabu'un. Okay, macam mana kalau nak ajar kawan-kawan untuk bentukkan 72? Mula-mula ambil nombor 2 kat belakang tu. Isna ni, Isna dan ni. And then tambah 70. 70 ni dalam bahasa Arab sabuna, kalau sabah tambah waw nun kat belakang. Jadi 10 lah tu. Okey, jangan lupa satu lagi antara Isnan dengan sabun tu ada? Wah. Ada wah. Oh, bagus. Okey, faham eh? Wah saja boleh? Faham. Faham. Okey, boleh. Kita boleh jemput Wah saja. Wah, cuba terangkan ni. Slide ni. Slide. Dia ada macam kategori-kategori dia lah. Kalau satu masa yang tadilah yang basic Wahid sampai Asyara. Lepas tu kalau 11 ada lain sikit. Silap saya 12 ada lain sikit. Okay, Ahada dengan Isna. 11 dengan 12. Ahada, Isna lain sikit. Ada Isna, dia kena ada sebutan yang sendiri lah macam Ahada Isna, dia tak tahu sama macam Wahid dan Isna ni. Tapi yang lain semua sama je. Salah satu Asyara sampai ke Tis'a Asyara semua sama. Tapi ini tak ada wah. Kalau okay, kalau 10, belas 4, tak ada wah. Kalau 10 belum saja tambah wah belum kat belakang. Buangkan ta, buangkan ta. Bang Kanta tambah waw nun. Kecuali 10 dengan 20. Kecuali 10 dengan 20. Okey. Dah. Okay, so hari ni kita sampai puluh dulu. Okey, next class kita jumpa Uwais lagi untuk cerita 100 dengan 1000. Okey, terima kasih Uwais.
So macam Wes cakap tadi, puluh kaedah dia buangkan ta dekat daripada perkataan asal ni, salasa arba'a khamsah ni, buangkan ta, tambahkan waw nun. Okey, untuk cantumkan dia pula, cantumkan kalau dua digit, mesti sebutkan yang sa dahulu. Mesti sebutkan sa dahulu. So ni 32, so sebutkan dua dahulu. Isnan, dan kemudian jangan lupa ada wa. Wa salasun, 32. So sekarang kita boleh jawab buku, muka surat. Surat apa tadi? Yang ni, muka surat 32 ni. Memang muka surat Isnan, wa salasun. Okay kelas, cuba jawab tu. Kita jawab sama-sama lah. 25, jawab. Berapa? Khamsa wa ishrun. Khamsa wa ishrun. 37, 38. Samaniyah wa salasun. Samaniyah wa salasun. Okay, 49. Tis'ah wa arba'un. Tis'ah wa arba'un. 55. Khamsa wa khamsun. Khamsa wa khamsun. 78. Samaniyah wa sab'un. Samaniyah wa sab'un. 89. Sebut 9 dulu. 89. Tis'ah wa sab'un. Samanun. Okay, yang kiri tu salasa wa khamsun. Berapa kelas? 53. 53. Kita baca yang dekat waw nun dulu. 53. Khamsa wa ishrun. 25. 25. Salasa wa situn. 63. 63. Salasa wa salasun. 33. 33. Khamsa wa sab'un. 75. 75. Salasa wa tis'un. 93. 93. Ahsan pun. Okay, ni sebab dah pernah kan, pernah belajar. Okay, kita tengok maharatul kalam. Kaifa tahjiz az-tazkira ya Hisham? Tahjiz. Apa dia tahjiz ni? Macam mana kamu booking? Book. Kamu tempah tiket wahai Hisham. Ahjizuha. Okay. Ha tu merujuk kepada at-tazkira. Ha ni merujuk kepada tazkira. Saya menempahnya iaitu tiket melalui internet, abrol internet. Wa anti ya Yasmin, ahjizuha abrol mukamalah al-hatifiyah. Apa dia mukamalah hatifiyah ni kelas? Perbualan telefon. Phone call mukamalah al-hatifiyah, phone call. Okay, kaifa tadfa'in at-ta'am ya Suraya? Bagaimana kamu bayar makanan wahai Suraya? Suraya. Tapi okay, ini ditanya, mungkin dia tanya Muhammad lah. Muhammad, adfa'uhu bi bitaqa al-iktiman. Okay, saya membayarnya. Oh, dia silap. Silap emoticon Patutnya perempuannya letak kat sini. Saya membayarnya dengan menggunakan kad kredit. Okay. Ataupun adfa'uhu naqdan. Saya membayar secara cash. Nukut tu duit. So naqdan secara cash. Wa anta ya Idris. Kamu pula wahai Idris. Okay. Kaifa tursil arsala ya Marwan. Bagaimana kamu mengutus surat? Arsiluha bilbarid al-adi. Saya pos guna pos biasa. Tadi kita jumpa barid as-sari'. Barid sari' pos laju. Barid yang biasa. Pos biasa kita panggil apa? Pos jalan. Wa anta ya, wa anti ya Muna, ursiluha bilbarid as-sari'. Saya hantar guna pos laju. Okay, yang ni dia suruh al-istima'. Okay, kalau dalam exam. Okay, cuba dengar Saya jawab, saya cakap, kamu cakap alif ba atau jim. La amlik sirwalan aswadan. Apa jawabannya kelas? Alif. Alif. Alif, mudah tapi je. Tapi dah bincang kan? Apa? Dah bincang ni. Dah bincang Ustazah. Bincang, okay bagus. Okay, so habislah.
Okay lah, dah kita hari ni eh. Kita tengok Al-Qiraah Muwassaah ni dah, belum kan? Dah juga. Alhamdulillah. Okay, so kelas ada apa-apa nak tanya tak untuk kelas kita hari ni? So hari ni kawaidnya cuma ni je lah. Isim isyarah je. Isim isyarah tu kata tunjuk. So kena Ustaz Akasha ni eh, stay saya explain pasal isim isyarah sekejap. So untuk kelas saya boleh lift dah lah. Boleh Ustazah, lift. Ustazah. Ya. Attendance dekat You Future. Tak ada lagi. Ada tapi tak boleh. Line slow. Tak boleh nak buka macam mana. Yeah, Aziz lah. Oh. Begitu. Okay, macam tu. Sekejap saya cuba. Sekarang pun tak boleh kak? Alah, tak boleh. Okay, kalau tak boleh, tak apalah. Kita isi nama je lah dalam WhatsApp. Okay, sekejap saya nak bagi taklimat pasal simulasi. Okay, sekarang dah minggu kelima. Jadi, masing-masing boleh cari pair masing-masing. Untuk kelas Ustaz Akasha, saya tak pasti Ustaz buat macam mana. Okay, ni untuk kelas saya. Sekejap taklimat. So untuk kelas saya, masing-masing boleh cari pair masing-masing. Laki-laki, perempuan-perempuan. Okay, seorang 10 ayat. Gabungkan dari bab 1 hingga bab 2. Masa saya tak tetapkan, lagi pendek lagi bagus. Tak perlu panjang-panjang eh. Asal cukup 10 ayat, okay. Kemudian saya nak, ni lah sebutan yang kuat, jelas. Kuat, jelas. Kemudian difahami. Itu saja yang tiga penting. Okay, kuat jelas dan difahami. Secara dirakam lah, rakam. Saya akan buka ruang dekat You Future. Bahagian simulasi kamu hantar kat situ. Wakil sahaja hantar. Lepas tu kamu upload dulu dekat Google Drive atau YouTube. Letak link saja. Letak link saja sebab saya tak nak download satu-satu. Kalau kamu letak video, saya kena download. So saya tak nak download. Jadi kamu upload dulu kat YouTube atau Google Drive, pastikan dia public lah untuk saya boleh tengok. Wakil saja hantar. Itu kamu kena hantar selepas cuti. So next week ialah minggu 6, lepas tu kita cuti seminggu. Lepas tu lepas seminggu tu kita ada simulasi. So simulasi tu hantar saja, tak perlu, kita tak ada kelas lah. Minggu ke-7 tu tak ada kelas. Just submission for simulasi saja. Markah 20. Okay, jelas, clear? Clean and clear? Clear sahaja. Jelas sahaja. Okay, so kelas saya boleh berundur. Kita jumpa lagi minggu depan lah. Minggu depan, mass lecture. Tak tahu siapa aja. Okay, bye. Assalamualaikum. Syukran. Salam. Syukran. Ya, sama. Kelas Ustaz Akasha tunggu eh. Kita tak habis lagi. Kamu masuk dia buat sikit kan? Okay, so kelas Ustaz Akasha, saya nak cerita pasal isim isyarah je. Okay, isim isyarah ke surat 326 ni. Okay, isim isyarah ni ialah kata tunjuk. Kata tunjuk untuk yang dekat, lil qarib, dan kata tunjuk yang jauh, lil ba'id. Qarib tu dekat, so kata tunjuk yang dekat dalam bahasa Melayu ialah ini. Ini saja. Kalau kata tunjuk yang jauh dalam bahasa Melayu apa? Itu. So yang atas tu ini, atas tu ini, semuanya masuk ini dan bawah tu maksudnya itu. So haza haza ni haula, hazihi hata ni haula. Semuanya masuk ini. So untuk yang dekat kita guna haza haza ni haula, hazihi hata ni haula. Apa yang membezakan mereka ialah kita bezakan rezeki muzakkar dan muannas dan juga mufrad musanna jamak. Mufrad ialah satu, musanna ialah dua, jamak ialah plural. Okay, mufrad haza. Untuk musanna kita guna dua, kita guna hazani. Dan jamak kita guna haula. Untuk muannas kita guna hazihi. Untuk dua orang perempuan kita guna hatani dan jamak haula. So sama. Kalau ramai sama. Ini yang ramai haula laki atau perempuan ialah haula. Okay, so contoh haza muwazzaf. Hazani muwazzafan. Haula muwassafun. Ada waw nun tu maksudnya dia ramai lelaki. Okay, kalau perempuan hazi muwassafah. Ada tam mabutah.
Okay, Musanna dia tambah alif nun. Hatani muwazzafatani. Haula muwazzafat. Ada alif ta. Alif ta untuk ramai. Kita tukar perkataan. Haza muslim. Hazani musliman. Haula muslimun. Okay, untuk muannas. Hazihi muslimah. Hatani muslimatan. Haula muslimat. Okay, dia sama je macam korib, cuma kita tukar je. Okay, zalika untuk satu lelaki, zanika untuk dua lelaki, ulaika untuk ramai. Tilka satu perempuan, tanika dua perempuan dan ulaika untuk ramai. Okay, zalika, zanika, ulaika, tilka, tanika, ulaika. So, ulaika ni samalah lelaki atau perempuan. Okay, kita tengok latihan yang bawah ni. Okay, kita betulkan yang depan je lah, mudah sikit. Kita betulkan yang isim isyarah dia saja. So, dia nak amilan mukhlisan, dua orang lelaki. Dua orang lelaki ialah hazani. So, hazi salah. Tu tulis hazani. Okay, bila ada nampak alif nun tapi tak ada ta. Kalau alif nun ada ta, dia dua orang perempuan. Okay, nombor dua. Ummahat misaliyat. Ada alif ta. So, ramai perempuan sama ada haula ataupun ulaika. Okay, so jawapannya haula lah sebab dia bagi hatani ini. So haula ummahat misaliyat. Boleh follow? Tu laju sangat. Boleh saja. Okay, nombor tiga. Ulaika mumarridatan. So ada ta alif nun maksudnya? Berapa orang? Laki perempuan? Dua perempuan. Dua perempuan. So nak guna apa? Tanika. Tanika mumaridotan nasyidotan. Betul. Nombor empat. Hazani murawijatan. Ada talif nun. So hatani lah. Hatani murawijatan muhazibatan. Dua orang promotor perempuan yang beradab. Okay, nombor lima. Tabiban mahiron. Dua orang doktor yang mahir. So, yang mana? Dua orang doktor lelaki? Zanika. Zanika, betul. Zanika, tabiban, mahiron. Mahiron. Nombor enam. Mudarrisun, muta'awinun. Ulaika. Ulaika, eh? Ada wawun, so dia untuk ramai. Okay, yang ni kamu pilih je. Dalam ni. So, kita buat sama-sama. Nombor satu apa jawapannya? Hazani. Hazani, talibani, zakiyani. Ada alif nun. Ambil je alif nun. Kalau ada ta alif nun tu untuk perempuan. Okay, nombor dua. Mushtaroyat. Ramai perempuan. Ulaika. Ulaika. Betul eh. Nombor tiga. Hatani. Hatani, ba'iatani, karimatan. Betul. Nombor empat. Haulai. Haula ramai. Syurtiyun, polis-polis. Nombor lima. Zanika. Zanika, betul. Muhadiran Aziman. Nombor enam. Ulaika. Ulaika. Ulaika humul faizun. Ulaika muhandisun mujtahidun. Okay, sekarang saya nak cerita apa beza in dengan lau. Okay, in ni dengan lau maksudnya ialah jika, sama eh. In tabi' tarbah. Jika kamu menjual, kamu akan beruntung. Okay, tapi kalau lau, lau bi' tahu, la robih tahu. So, kalau lau ni, dia adalah untuk yang masa lepas. Kita akan gunakan fi'il madi. Dan tapi kalau in ni, kita gunakan fi'il mudhari'. Dan lau ni, kita ada tambah la. Lau bi' tahu la robih ta. Dua-dua ni fi'il madi. Tapi ini untuk masa depan. So benda kalau belum berlaku, kalau kita nak expect something, kalau kamu contoh kalau kamu bersungguh-sungguh kamu akan berjaya kan. In tajtahid tanjah. Biasa dengar in tajtahid tanjah. Tapi kalau macam sesuatu macam kita nak menyesali, contoh kamu fail exam lah. So kita kata lau darasta
La najahta. Jikalau kamu study dulu, mesti kamu telah berjaya. So kita gunakan lau. Untuk benda yang dah lepas, kita guna lau. Okay? Macam bahasa Melayu kan, kalau. Kalau, lau. Kalau tu maksudnya macam syartiah lah. Bersyarat. Okay. Intashtari tamlik. Jika kamu membeli, kamu akan memiliki. Tapi kalau dia dah lepas, lau ishtaraitahu lamalakta. Okay. Intamal tas'ad. Jika kamu bekerja, kamu akan bahagia. Tapi kalau benda tu dah berlaku, lau amilta lasa'adta. Okay, itu sahajalah untuk minggu ni kawaidnya tentang isim isyarah. So ada soalan? Tak ada juga. Okay, kalau tak ada, kita tutuplah kelas kita petang ini. Jadi kamu punya simulasi, kamu boleh tanya Ustaz Akashah. Kita tutup kelas kita dengan tasbih kafarah wa suratul subhanakallah ma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Syukran ya Ustazah. Terima kasih Ustazah. Bye.